Jika anda pergi kepada menu filter, terdapat banyak pilihan filter pada Photoshop anda. Okay, saya pergi kepada yang pertama, iaitu filter gallery. Ini adalah filter gallery. Jika anda perhatikan pada bahagian tengah ni, ada terdapat pilihan-pilihan efek-efek yang anda boleh buat menggunakan filter gallery. Sama ada anda ingin meletakkan film grain, okay. Dan terdapat option-option pada bahagian kanan supaya anda boleh merubah kesan-kesan efek terhadap gambar anda mengikut cita rasa anda. So ini adalah filter gallery. So berikutnya saya pergi kepada, walaupun anda perhatikan sini terdapat berbagai lagi filter-filter lain, yang saya cuma ingin tekankan adalah yang biasa digunakan oleh fotografer. Namun begitu, terdapat juga bahagian filter ni yang saya akan terangkan ataupun saya akan masukkan pada video berkaitan tajuk-tajuk lain. Okay, kita akan kembali semula kepada bahagian filter ni dan bagaimana teknik menggunakannya. Okay, saya pergi kepada noise. Add noise. Okay. Kita akan meletakkan noise ataupun grain kepada gambar kita. So, di sinilah tempatnya. Anda klik pada filter tadi, add noise. So, ini adalah cara untuk anda meletakkan noise pada gambar anda. Terdapat pilihan di sini sama ada bentuk noise ada beza ni. Ada Gaussian. Okay. Dah boleh adjust amount-nya. Ataupun hitam putih, monochromatic dia punya efek noise. Ya. So, ini adalah cara bagaimana kita ingin meletakkan noise jika anda sukakan efek gambar anda ada noise. Sebaliknya, jika anda ada gambar yang ada noise dan anda ingin menghilangkannya seperti ini, kita perhatikan bahagian atas ni terdapat noise. Okay. Noise berpunca daripada ISO yang tinggi semasa anda mengambil gambar. Okay. Pergi kepada filter noise, reduce noise. Okay, kita ingin mengurangkan noise pada gambar. Anda boleh tweak pada bahagian sini untuk melihat kesan tindak balasnya, dan anda boleh klik pada bahagian preview ni. Anda melihat sebelum dan selepas. Okay. Sebelum dan selepas. Okay. So, itu adalah teknik bagaimana anda menghilangkan noise ataupun grain pada gambar anda. Dan ia terdapat pada bahagian filter. Seterusnya, saya pergi kepada render. Okay, kalau melihat pada bahagian ni, blur kita dah, saya sudah ajarkan pada satu video tentang blur saja. Okay, pixelate ni adalah efek-efek amatur ataupun efek-efek yang tidak menarik. Itu juga dengan distort. Begitu juga dengan stylize ni, anda boleh cuba efek ni sebagaimana terdapat pada filter gallery tadi. Okay, pergi kepada render. Sekiranya anda ingin membuat lens flare. Okay, saya pergi kepada image yang pertama tadi. Filter. Render lens flare. Sekiranya anda ingin membuat lens flare. So, ini adalah bentuk lens flare. Dan anda ada 4 pilihan di sini. Untuk lens flare yang berlainan, anda boleh adjust brightness ni, pencerahan dia. Okay. Kita boleh cuba satu. So, ini adalah efek lens flare yang terhasil pada filter anda. Okay, berikutnya, saya pergi kepada filter, render, lighting effect. Okay. Sebelum tu, saya ingin gelapkan gambar saya dulu. Okay, saya pergi kepada image, adjustment, contrast, tujuannya supaya nampak efek tu pada gambar anda. Okay. Kemudian saya pergi filter, render, lighting effect. Ini adalah panel baru agak menarik yang hanya yang terdapat pada Photoshop CS6 anda. Jika CS5 ada berbeza, panelnya agak kecil. Okay. Jika anda perhatikan bulatan tengah ni lah ibarat mentol lampu anda. Okay, ini adalah keluasan cahaya dia. Betapa wide dia ataupun betapa jauhnya cahaya tu anda mahukan dia pergi.
Okey. Anda boleh tweak pada bahagian ni untuk mencerahkannya. Ibarat mentol tadi yang bahagian kecil ni. Ataupun pada bahagian kanan ni. Anda boleh tweak. Dan anda boleh tweak ataupun anda boleh adjust mengikut cita rasa anda. Okey, ada lagi dua pilihan ni. Anda boleh lihat hasilnya sendiri. Dan perbezaan-perbezaannya. Okey, ini adalah active effect untuk effect spot. Kita ada lagi dua effect iaitu point yang berbentuk sebegini. Yang anda, dia tiada arah, anda berbentuk point. Anda galihkan ataupun alihkan bagian mana anda nak mahukan lighting tu berada. Okey, dan masih adjustment ni sama seperti tadi. Ataupun anda boleh cuba yang ketiga iaitu infinite. Okey, ni agak unik. Okey. Infinite ibarat anda arahkan ataupun tujukan dari satu arah lampu yang ada. Okey, seperti ini daripada atas. Okey, saya kurangkan dulu brightness ni. Kecerahan lampu saya. Okey, saya mahu lampu tu datang daripada belah belakang subjek ni. Okey, saya klik sini. So, ia pindah daripada belakang. Okey, jauh. Cuma dekat sedikit. Okey, ni dah lihat panel tengah anda. Saya ubah kecerahan dia. So, inilah ibarat lampu daripada belakang. Tak mungkin daripada depan. Okey. Itu adalah bagaimana anda menggunakan lighting effect pada filter anda. Okay.